Pada malam ini kita akan cuba mengupas persoalan pembahagian kekayaan yang adil dan saksama. Bila bincang ekonomi insani atau manusiawi, orang harus adalah untuk menekankan kepentingan ekonomi itu menjurus kepada kepentingan rakyat. Kalau tidak, ia berakhir dengan pembolotan kekayaan oleh segelintir. Saya akan mulakan dengan membaca ayat Al-Quran dari surah Al-Hasyr ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakini wa banis sabil kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Yang bermaksud, apa yang Allah kurniakan kepada Rasulnya dari harta penduduk kota tanpa berperang, maka adalah ia untuk Allah, Rasulnya, kerabatnya Rasulullah, anak-anak yatim, orang-orang miskin, serta para musafir. Yang demikian, supaya harta itu tidak berlegar di antara orang-orang kaya dari kalangan kamu sahaja. Dan apa jua yang perintahkan oleh Rasulullah kepada kamu, maka lakukanlah. Dan apa jua yang dilarangnya, maka jauhilah. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah amatlah berat azab siksanya. Jadi intisari yang dikupas oleh para mufassir adalah tentang perjanjian. Maka perjanjian mestilah dimeterai, ditunaikan, dan jangan mengkhianati. Apa juga perjanjian dibuat. Keduanya tentang peranan kaum munafik yang kerjanya adalah untuk memfitnah, melaga-laga, memporak-perandakan masyarakat Islam. Dan yang ditekankan istimewa dalam ayat ini adalah pembahagian harta yang adil dan saksama. Walaupun di sini ditekankan kepada Rasul supaya pembahagiannya lebih terkawal dan lebih adil, kerana sosok Rasulullah itu bukan orang yang mengumpul kekayaan untuk pribadi dan sanak saudaranya. Maka sebab itu, dalam beberapa kupasan, ditekankan tentang keperluan ekonomi yang jauh berbeza daripada apa yang kita saksikan sekarang. Ya. Kita lihat umpamanya kupasan Al-Qurtubi, ya, dalam tafsirnya, terutama tentang kaila yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, ya. Karena zaman jahiliyah kekayaan terkumpul daripada golongan atasan, ya, ningrat, koprat dan aristokrat, maknanya kalau istilah sekarang lah, ya. Jadi kumpulan bawah itu dianggap separa hamba abdi. Jadi ada dua kelas yang ketara. Dan terkait dengan hal ini juga, hukum begitu juga. Yang kaya buat jenayah, rompakan, penindasan, kemungkaran, dilepaskan. Yang miskin, tertekan, terpenjara, atau terhukum. Sebab itu, kata Al-Qurtubi, zaman jahiliyah apabila memperoleh sesuatu harta, ia akan menjadi makanan dan habuan kalangan pembesar, membahagi di antara mereka sahaja. Jadi mereka mendapat suku yang di atas, suku yang lain itu untuk semua yang lain. Maknanya suku untuk 20 orang, suku yang lain itu, sebahagian kecil itu dibahagi kepada semua. Yang ini peringatan oleh Al-Qurtubi tentang sistem jahiliyah. Cirinya itu kadang-kadang ada jangkitannya sekarang. Ini yang harus kita fikirkan. Ciri yang ada, kebobrokan, kerusakan, pengumpulan harta oleh kelompok kecil di zaman jahiliyah itu, sistem itu nampak berterusan. Apa kata Al-Qaradawi?
Hikmah yang ditentukan dalam sistem yang disebut dalam Al-Quran itu adalah supaya tidak ada kepentingan pengumpulan kekayaan atau monopoli kekayaan, dan supaya wang kekayaan tidak diedarkan di kalangan kelas orang kaya sahaja. Dalam keadaan senang, mereka kaut keuntungan berbilion-bilion ringgit. Dalam keadaan susah, bail out, nak bantu syarikat kaya dulu. Ini yang disebut oleh Al-Kharadawi. Ibn Kathir yang tafsir yang dianggap tradisional, klasik, tetapi penting ditekankan di sini bahawa menurut Ibn Kathir, peringatan supaya dalam kalangan yang kaya tidak rakus memiliki harta untuk syahwat mereka, sedang mereka lupakan sama sekali nasib orang-orang miskin di sisi mereka. Sudah, kalau kita lihat hal yang sedemikian jelas. Tapi ini teorinya, dalam tazkirah, kelas agama, banyak kita dengar ini. Ya. Tetapi dalam amalannya, kadang-kadang terlupa. Turun je mimbar, apa yang diucapkan di mimbar tadi oleh orang yang sama. Kadang-kadang lentang pukang jadinya, kerana bila dia dapat habuan, dia lupa tentang prinsip yang sangat mendasari sistem ekonomi manusiawi atau insani dalam Islam itu.